بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه. ربنا زدنا علما Warzukna fahman wa hikmah Tersambung perbincangan Tauhidul Asma Mengesahkan Allah Pada nama-namanya yang terbaik Yang disebut dalam Al-Quran Dan hadis Rasulullah SAW Walaupun nama Allah Ta'ala banyak 99 Dan ditambah lagi dalam riwayat-riwayat yang lain Tiap-tiap satu nama Hanya Allah sahaja yang berhak dengan nama itu Walaupun nama itu serupa dengan sebutan nama makhluk Tetapi tak sama dengan nama Allah Dengan nama makhluknya Allah sahaja yang layak dengan nama itu. Wajib kita beriman. Tiap-tiap satu nama itu adalah berkhod bagi Allah Taala. Bukan sahaja kita beriman dengan tauhid sifat, termasuk tauhid asma nama-nama Allah Taala. Kebanyakan kita belajar sifat saja, nama-nama tak, tak belajar. Ha, ini jadi tak cukuplah. Lepas tu duduk balah Tak cukup Kerana mengadir tak habis ha, Kerana Tauhid Asma' sifat ni termasuk dalam Disebut dalam Quran dan hadis Nabi SAW Yang wajib kita kena belajar Yang ke-25 Al-Mu'iz Yang memuliakan Yang ke-26 Al-Mu'zil Yang menghinakan فرمان الله تعالى قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير سوره على عمران ايات 26 Katakanlah wahai Tuhan yang mempunyai kerajaan. Engkau berikan kerajaan kepada orang yang engkau kehendaki. Dan engkau cabut kerajaan dari orang yang engkau kehendaki. Engkau muliakan orang yang engkau kehendaki. Dan engkau hinakan orang yang engkau kehendaki. Di tangan engkaulah segala kebajikan. Sesungguhnya engkau... Maha kuasa atas segala sesuatu Yang ini ia memuliakan orang yang memberi kesetiaan kepadanya Sebagai suatu kurniaan daripadanya Kemudian dia mengampunkan dosanya Dan menempatkannya, menempatkannya di tempat yang mulia Dan ia menghinakan musuh-musuhnya Dengan penuh keadilan Kerana mereka itu adalah kemudian menempatkan mereka di tempat yang sehina-hinanya ayat yang baca tadi jadi wiri lepas mayang lazim yang kita baca maknanya bahawa kerajaan milik Allah Ta'ala bukan ada Allah Ta'ala kerajaan yang maha berkuasa tak ada bandingan, tak ada tandingan Allah Ta'ala juga memberi kerajaan kepada sesiapa yang dikehendaki di kalangan manusia dia pada orang yang baik dia pada orang yang jahat dia beri belakang disebutlah hadis inna allah khusama bainakum Akhlaqakum kama khusama bainakum arzaqukum inna allah yu'ti dunya liman yuhib wa man la yuhib wala yu'ti dinha illa liman ahad Allah Taala membahagikan rezeki kamu sebagaimana Allah membahagikan Allah membahagikan perangai kamu sebagaimana Allah membahagikan rezeki kamu Allah memberi dunia kepada siapa yang dia kasih dan siapa yang dia tak kasih dan Allah memberi agama kepada orang, orang yang dia kasih saja barang siapa yang Allah kasih kepadanya diberi pada agama kepadanya semua itu jadi ujian kepada manusia hal itu dia kepada orang yang baik dan orang yang jahat hal itu begitu kerajaan kuasa diberi kepada orang yang baik dan orang yang jahat tujuannya nak uji manusia tabarakan ladhi bihadihil mul'u wa wa'ala kulli syai'in qadir Allah yang Maha Pencipta yang Maha Kaya, Maha Penyayang, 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 Maha Pencipta yang Maha Kaya, yang baik amalannya Dan Allah Maha Perkasa lagi Maha pengampun ada orang ambil peluang bersifat ada orang tak ambil peluang bersifat sombong siapa mati Allah Ta'ala jadikan urusan dunia ujian kepada manusia termasuklah harta dia kepada Sayyidina Osman kepada Amrul um Rahman bin kepada korum yang kapi yang jahat kerajaan dia kepada Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Muhammad s.a.w, dan khulafat Rasulullah <coughs> s.a.w. Kerajaan itu lebih daripada pilihan orang. lebih kerajaan. Nombor yang lebih kerajaan. Orang-orang Untuk menguji manusia. Dan menguji manusia nak ikut siapa dia. Nak ikut siapa dia. Nak ikut hak Islam ke nak ikut adat Islam. Ini semua ujian daripada Allah Taala orang yang menerima kerajaan yang ikut kerajaan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana dunia ni tempat ujian Allah Ta'ala beri pada manusia akal fikiran membazirkan manusia dengan makhluk-makhluk yang lain dengan akal fikiran itu manusia boleh berfikir memilih mana baik mana buruk Allah Ta'ala turun dengan kita melalui Nabi-Nabi Rasul-Rasul yang dipilih kalangan manusia Nabi-Nabi Rasul ni orang yang baik sifatnya yang pernah bohong tak pernah bohong yang baik mulia sifatnya bukan orang penipu bukan orang jahat tiba-tiba ha, tahu Rasul ni baik Rasul ni benar tak mengikut Rasul juga ini ada manusia yang begitu ukur. jadi Rasul lah membawa kitab menunjukkan kepada manusia ada manusia yang dia beri kuasa kerajaan Ikut petunjuk Allah Ta'ala, ikut Rasul Ada manusia yang tak ikut Rasul Ikut nafsu dia sendiri Orang ramai pula ada yang terpengaruh dengan kebendaan Dengan pangkat kesenangan dunia sahaja ha? Pandang dunia tak pandang hari akhirat Akhirat itu lambat lagi Bila lambat lagi jadi lupa Ada yang tahu apa percaya Allah Ta'ala jadikan kerajaan adalah ujian kepada manusia sama ada mereka yang memiliki kerajaan atau yang ikut kerajaan diuji Allah Ta'ala kemana Allah Ta'ala yawma da'u yawma da'u kula'u nasin bi'imamihim paman uca kitab bi'amini pak wala yakra'u kitabahum wala yudhlamu fatila wa kana fi hadhi ama fa huwa fil akhirati ama wa adallu sabira ida'ala pada hari kiamat ketika dihimpun manusia pada masa kami akan panggil manusia dengan imam dengan pemimpin dan suratan amal mereka suratan amal sekali dengan pemimpin yang diikut di atas dunia pemimpin itu sama ada nabi-nabi, ulama ataupun yang memimpin dia suratan amal dia sekali buat pada hari kiamat ha? lalu mereka dihisap oleh Allah Taala. betul ke salah mereka tidak dizalimi walaupun sedikit. Barang siapa yang buta akal fikirannya dalam dunia ini Dalam dunia tak, tidak memikir, mana betul, mana salah Ikut pakai kodang dia Buta atas dunia Maka di akhirat menjadi lebih buta lagi dan lebih sesat lagi Di sinilah Kita disuruh belajar, suruh mengaji Suruh tanya orang alim yang faham orang alim yang faham bukan orang alim yang tak faham kata ulama Mas'ud akan berlaku di akhir zaman ramai orang alim sedikitnya orang yang faham banyak ulama sedikit fuqaha ulama ramai tapi tak faqih tak faham ilmu dia tu jadi celaru tu orang yang ingat dia alim ada orang mengaku alim tak alim ada juga lagi celaru di akhir zaman sedikit fuqaha <coughs> sebab itu disebut dalam firman Allah taala falawla falawla ya tafaqahu fi din ha mesti ada satu kumpulan orang Islam dia tafaqahu fi din supaya mereka itu belajar dan tafaqquh bukan saya belajar tapi faham menafsirkan ilmu itu faham menafsirkan ilmu menjelaskan ilmu ada orang dia mengaji ada ilmu macam yang buka kau tua buka kau tua kan dia tiap bercakap kerti baca dia tak faham apa dia cakap ini ini jadi rosak dia punah orang ramah ini sangat bahaya ha, sebab itu di akhir zaman ramai ulama sedikit puhak ramai kurak ramai orang baca Quran Sedikit sahaja yang faham Quran Kata Ibn semua. Ada ha, sekolah tahfiz sana tahfiz Ini hafal sana hafal sini. Tak faham ayat Quran Lama Mengaji Tajwid pandang Tapi tak faham Tak faham ayat Quran itu Adalah petunjuk Sedikit sahaja yang faham Ini adalah tanda akhir zaman Zaman kita adalah Tanda akhir zaman ha? Jadi sedikit sahaja orang yang pukah Sedikit sahaja yang faham tentang Quran yang kuruknya sama ini menyebabkan kita diuji oleh Allah Ta'ala khususnya dalam perkara pemerintahan yang memimpin kita yang memimpin pula ada yang betul ada yang salah yang ikut pula ada ikut yang betul ada ikut yang salah ini kena jaga-jaga Allah Ta'ala yang memiliki kerajaan yang maha berkuasa tiada siapa yang boleh mengatasi Allah Ta'ala kerajaan Allah sahaja yang kekal kerajaan orang lain tak kekal Semua, semua kuasa besar dunia Tak kekal Sama ada kuasa besar Islam atau bukan Islam Semua jadikan habis tempoh Tidak semeramanya Kerajaan Nabi Daud Dia wafat habis Nabi Sulaiman dia wafat habis Kerajaan Islam Habis tempoh Satu tahun yang lalu Tak ada kerajaan Naik kerajaan berjelau Tuhan tu kau apa naik kerajaan lain pula untuk menguji manusia Allah Ta'ala memberi kerajaan kerajaan dunia tak kekal yang kekal kerajaan Allah Ta'ala Allah Ta'ala yang memuliakan dia beri kepada siapa yang dikandaki jadi mulia, jadi molek, jadi baik Allah Ta'ala menghinakan siapa yang dikandaki boleh pakak ha? boleh senang tapi hina ikut awal nafsu yang ke-27 As-Sami'u Yang maha mendengar Yang ke-28 Al-Basiru Yang maha melihat Firman Allah Ta'ala Inna Allah Sami'u Basir Surah Luqman Ayat 28 Artinya Sesungguhnya Allah itu Maha melihat lagi maha mendengar Yang ini ia bersifat dengan mendengar dan melihat Tanpa berhajat pada panca indera semua yang maududah itu, ia mendengar dan melihatnya. Dengan tiada serupa, mendengar dan melihat makhluknya. Allah Ta'ala maha mendengar, maha melihat. Kita ini mendengar dan melihat saja Allah Ta'ala maha mendengar, maha melihat. Mendengar Allah Ta'ala, melihat Allah Ta'ala, sama dengan kita. Kita ini, kena ada telinga. Kena ada mata Allah Ta'ala tak berhadap pada tinggal tak berharap pada mata Allah Ta'ala tak berharap pada kita semua kita bodoh kalau jauh dekat baru dengar jauh tak dengar dekat baru nampak jauh tak nampak Allah Ta'ala tak ada beza jauh dekat supaya je supaya saja ini kehebatan Allah Ta'ala tak ada bandingan maha mendengar maha melihat yang 29 Al-Hakamu yang menjatuhkan hukum Permana Allah Ta'ala Apa ghairu Allahi abtari hakama Wahuwa alladhi anzala ilaykum Al-kitab mufassala Waladhin atainahu Al-kitab Ya'lamuna annahu munazzalum Min rabbika bil bilhaq Soal An'am -an -an, Ayat 114 Artinya Maka patutkah aku mencari hakim Yang menjatuhkan hukum Selain daripada Allah dan pada dialah yang telah menurunkan kitab Al-Quran kepadamu dengan terperinci orang-orang yang telah kami datangkan kitab kepada mereka mereka mengetahui bahawa Al-Quran itu diturunkan dari Tuhanmu dengan sebenarnya maksudnya ia Allah sebagai hakim yang tiada ditolak hukumannya dan tiada tandingan pada hukumannya adil dan bijaksana pada hukumnya Berkata Al-Hulaimi Al rahimahullah Ialah yang diserahkan kepadanya memutuskan hukum Asal tujuan hukum itu ialah mencegah Perkara yang membawa kerosakan Dan memanglah syariat Allah itu Membawa kebaikan kepada hambanya Allah Ta'ala imam hukum Hukum yang sebenar, hukum yang adil, hukum yang baik Semua yang halal, yang wajib adalah baik semua yang haram mendatangkan mudarat. Sama ada kita tahu, kita tak tahu, itulah hakikat yang sebenar. Maha hukum. Hukum dia terbaik. Karena itu hukum dalam Quran adalah firman Allah Taala, kalam Allah Taala yang yang terbaik tak boleh lawan Quran. Jangan reka pula hukum-hukum lain. Pokok ahli kitab tahu Quran adalah kitab Allah diturunkan kepada Nabi akhir zaman yang disebut dalam kitab-kitab mereka -kitab dan banyak hukum-hukum Quran ni sama hukum kitab zaman dulu hukum kisah, hukum hudud ada dalam Taurat dalam Taurat, sama saja ha? cerita Nabi-Nabi zaman dulu sama saja sepatutnya orang Yahudi, orang Kristian masuk Islam lah tapi tak ikut Islam ini sangat mendukacitakan Mereka tahu kebenaran Quran tanpa ikut. Dan Allah Ta'ala hukum sungguh. Walaupun Allah Ta'ala itu maha mengetahui. Maha mendengar. Maha melihat. Allah Ta'ala tak hukum. Dengan mengetahui dia, melihat dan mendengar dia. Allah Ta'ala hukum dengan bukti. Dengan saksi dibawa tulisan-tulisan malaikat yang mencatat amalan kita dibawa saksi apa yang kita buat saksi daripada tubuh badan kita si tangan kita kulit kita bercakap pada hari kiamat saksi malaikat dan saksi makhluk yang lain Allah Taala dengar keterangan-keterangan malaikat Allah Taala lihat tulisan-tulisan malaikat padahal Allah Taala tahu tak ada penyelesaian Allah Ta'ala tahu ha? <coughs> Allah Ta'ala dengar semua Tapi dia hukum dengan bukti Dengan keterangan <coughs> Manusia ini Tak tahu pun hukum juga Tak tahu Hukum bakal berharam Kadang-kadang tahu Hukum salah Tak kena Saksi saksi pelawa yang jadi hakim jahil tak tahu yang jadi saksi pelawa pula khabar ini dia Allah taala penghukum yang hakim yang sebenar dia tak hukum dengan tahu dia mendengar dan melihat dia dia hukum dengan saksi dan bukti-bukti yang nyata ini hebatnya Allah Ta'ala Allah Ta'ala saja yang begitu rupa <coughs> jadi kita wadi beriman dengan Allah Ta'ala maha menghukum Ini jadi masalahnya Belajar sifat saja Belajar sifat 20 Ada sokong undang-undang orang putih Sokong undang-undang Jerman Sokong undang-undang dekat manusia Mengaji sifat 20 Mengaji sifat saja Nama-nama tak mengaji Tak faham ilmu dia mengaji Ini jadi masalah Alim tetapi tidak pakai ini merosokkan orang ramai Ini kena ingat kita kena jaga-jaga Terutama fitnah di akhir zaman ini Terlalu banyak nah, Kena jaga hati-hati Jangan kita jadi terpesong dan sesat a'lam.